APP. Si, cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan tingkah laku yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ma'alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafi anbiya muslim wa'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada wabak ini dan tahun dan segala bala dengan izanmu, wahai Tuhan yang maha lemah lembut lagi maha mengetahui. Sesungguhnya engkau maha berkuasa di atas setiap sesuatu. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fi akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, membaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan bahawa pada 9 November 2020, Malaysia mencatatkan bilangan kes pulih COVID-19 sebanyak 1,345 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah 29,579 kes. 71.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang sembuh adalah seperti berikut. Sabah 967 kes, Selangor 235 kes, Negeri Sembilan 63 kes, Wilayah Persekutuan Labuan 48 kes, Pulau Pinang 17 kes, Sarawak 7 kes, Kedah dan Perak 2 kes, Melaka dan Kelantan 2 kes. Secara keseluruhannya, sehingga 9 November 2020 pada pukul 12:30 hari, sebanyak 972 kes baharan telah dilaporkan, yang menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 41,181 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan keberjangkitan COVID-19 pula adalah 11,308 kes. Untuk makluman, Negeri Sabah mencatatkan sebanyak 370 kes, 38.1% daripada keseluruhan kes positif pada hari ini. Negeri-negeri di Lembah Kelang pula mencatatkan sebanyak 165 kes, 17.0% daripada jumlah keseluruhan. Sebanyak 14 kes, 1.4% yang dilaporkan adalah berkaitan kluster-kluster di pusat tahanan sementara dan penjara. Ini melibatkan kluster Bedas Tawau 6 kes, kluster penjara Sandakan 4 kes dan kluster penjara Kepayan 4 kes. Ingin dimaklumkan daripada 972 kes baharu pada hari ini, terdapat 5 kes impor yang mendapat jangkitan dari luar negara yang melibatkan 2 warga negara dan 3 bukan warga negara yang tiba dari negara Filipina. 2 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Singapura, 2 kes di Johor dan Nepal, 1 kes di Selangor. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Sabah 370 kes, 120 kes daripada kluster-kluster, termasuk 27 kes daripada kluster Baharu atau kluster Nahabah dan kluster Numbat, dan 164 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 86 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Negeri Sembilan 260 kes, 247 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 3 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 10 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Selangor 137 kes, 57 kes daripada kluster-kluster, termasuk 1 kes daripada kluster Baharu atau kluster Perigi. 36 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19, 2 kes sari dan 42 kes daripada lain-lain saringan COVID-19.
wilayah Persekutuan Labuan 63 kes. 18 kes daripada kluster-kluster sedia ada. 30 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 15 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 20 kes. 14 kes daripada kluster-kluster termasuk 1 kes daripada kluster baharu atau kluster seri terapi. 4 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 2 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Perak, 51 kes daripada kluster-kluster sedia ada. Pulau Pinang, 34 kes. 28 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 6 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Kedah, 8 kes. 7 kes daripada kluster-kluster sedia ada. 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Johor, 8 kes. 5 kes daripada kluster-kluster termasuk 4 kes daripada kluster baharu atau kluster Padang. Dan 3 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Melaka, 5 kes. 4 kes daripada kluster sedia ada dan 1 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Wilayah Persekutuan Putrajaya, 5 kes daripada kluster baharu atau kluster harmoni. Sarawak, 4 kes. 3 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Kelantan, 2 kes daripada kluster sedia ada. Sehingga kini, terdapat 86 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU di mana 31 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duga cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 8 kes kematian berkaitan COVID-19. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 294 kes, 0.7% daripada jumlah keseluruhan kes. KKM ingin memaklumkan bahawa kluster Bah Perdana kluster tamat pada hari ini. Kluster ini melibatkan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sehingga 9 November 2020, seramai 55 individu telah disaring di mana 9 kes dikesan positif COVID-19 dan baki 46 individu adalah negatif. Tiada kes kematian dilaporkan dalam kluster ini. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, salah lagi kita menunding jari dengan menyalahkan antara satu sama lain. Dan itu kita bangkitlah semula macam mana kita menentang sejak pandemik ini melanda di negara kita. Patuhlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Marilah sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih tidak ditemui. Tetapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patuh SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.